I think hari ni kita ada kat sini is to talk about VISIOLAB lah. Alright. So this is the bukan newest invention, tapi sebenarnya I have this intention dah lama to do all this podcasting dan sebagainya, but I think this is the time that we feel that to embark on this kind of podcasting lah. Kenapa kita nak buat VISIOLAB ni? Untuk pengetahuan kau, so aku pitching ni sekarang supaya boleh beli kamera, boleh beli yang earphone tu kan. Ada benda yang aku nampak adalah to fill the gap between klien dan juga kita. So macam bila kau dah banyak sangat kali pergi pitching, jumpa clients, actually soalan-soalan dia sama, kerisauan, concern dia sama. So that's why I have this idea of let's do a podcast yang mana kita boleh help to bring this kind of awareness to our clients and eventually help us juga in terms of to easily convey our message to client lah. So that's why we are thinking macam hari tu ada beberapa nama yang kita bawa. So actually nama ni disuggestkan oleh our team members juga. The thing is cool and I like it in terms of that our company name is VISIOLAB. We do visual things. So let's just do VISIOLAB lah. Okay. Yeah. Cool. So what's your opinion on that? VISIOLAB. Okay. Kau tak setuju kan? Kau tak setuju kan? Kenapa kau tak setuju? Bukan aku tak setuju. Jadi macam nak buat rebranding VISIOLAB satu hari kan. I'm thinking of, sebab kita pernah buat masa PKP dulu, kongsi. So order branding semua dah ada. So ingat nak guna semua lah. Faham. Tapi it's okay. It's a good initiative. Best juga VISIOLAB sebenarnya. Well, we let our team untuk keluarkan dengan branding yang baru lah untuk VISIOLAB. Yeah, I think that would be the introduction of the podcast. So in terms of yourself, so Azri, walaupun aku dah jumpa kau like berapa tahun 2010 lah kau 2011 masuk universiti tu kan. Yeah. But can please still kenalkan diri kau like for our viewers juga. Okay. Basically nama aku Azri Hamzah. So I graduate as an architect yang tak practice. Practice lah. Kau Practice lah, tapi tahun tua lah. Setahun lah, tak sampai setahun. Actually 10 months je. Lepas tu at the same time masa tu dah start doing photography and videography since study lah. So dari situ come minat tu. So start tu lah dengan buat wedding photography lah at first. Yes, both of us start daripada wedding lah. Dari situ aku macam explore banyak benda. Dari wedding tu kau boleh communicate dengan orang. Kalau nak tahu aku ni adalah orang yang susah nak bercakap. Being an architecture student taught me a lot lah. Macam kau kena present dan kau kena keluarkan idea kau. Macam mana kau nak buat exploration on the ideas. Explorative tu yang buat aku rasa aku ada kat sini sekarang lah. Meaning that aku buat benda apa yang aku buat hari ni. Faham. So kita grad 2014. Kau grad 2014. Aku pun sama, tapi aku tambah. Kita grad 2014 tu 10 month aku as practice architecture kerja. Then aku buat wedding. Then aku tapi let's be honest lah, kau sebenarnya kau berhenti kerja tu sebenarnya sebab duit lagi banyak kan dekat buat wedding kan. Aku boring kat architecture. Sebab benda sama je. Hari-hari kau design benda yang macam asyik redo. Faham, betul. Towards the 10 month tu aku buat benda sama. So macam tak best lah. Tak best. Kau study best sebab every first time tu ada new brief kan. So bila kau buat video, kau explore more dan kau expose dengan banyak benda baru. So starting 2018 aku and wife aku partner aku lah Deng,
seorang build a company, Visio Asia Seram Berhad, to be kick off in the serious in business lah. Kalau aku tak buat Seram Berhad, mungkin aku tak serious. Dari situlah kita orang main langgar. Tapi dari situlah kita orang learn a lot. Kita tanya orang, belajar, jumpa orang tu, jumpa orang ni, dan dari situ kita orang dah start gain trust from the client. Sebab kau dah ada established company. Tu one of the reason lah. Selain daripada kau punya hard work lah. Let me introduce myself juga. So aku Ahmad Khalis lah. Ahmad Khalis bin Muhammad Kuzaini. I think you know me a lot juga. During our study time pun I pegang some role yang melibatkan semua orang, yang handle the batch apa semua. Study architecture juga until I do my second degree. So kita grad sama-sama 2014. Kau sambung kerja, then aku sambung belajar for 2 years. Then there come times yang mana sebenarnya aku tak pandai videografi, fotografi ni aku tak pandai. Aku rasa sampai sekarang pun tak pandai. Tapi aku nampak peluang sebab Syah pandai. So one of our partner kan, Syah, dia pandai fotografi. So aku gunakan dia in such a way. Aku cakap ni, Syah, jom lah kita gabung buat satu company which is TLM. Yang mana kau ambil gambar, aku tolong cari job je. Aku cari klien, kau ambil gambar. Masa tu Syah kerja kan? Tapi masa tu Syah kerja. So dia pun kerja. Like after belajar dia kerja 2 tahun. Aku ajak dia, pujuk dia. Aku rasa 2 kali jumpa ke 2-3 kali jumpa kan. Pujuk. Jom lah join aku. Last sekali dia pun join. So we created Trendlight Media. Memang apa yang ada? Apa kau banyak janji manis? Aku punya gembangan dia adalah masa tu like flexibility. Lepas tu dia boleh balik kampung jumpa mak ayah. Sebab kalau kerja susah jumpa mak ayah. Lepas tu kita cari duit sama-sama. So kalau banyak duit kita semua. Macam tu lah. So that's where we start lah. And cuma aku sedikit bertuah because one of my family members juga ada buat satu service consulting yang mana diorang perlukan khidmat video productions lah. So that's where we start our corporate works lah. So apa yang support aku kan, technically macam ni lah. So aku selalu tengok orang lain punya hasil kerja dari segi storytelling lah. And aku kecewa. So like buat corporate video, like macam company kami ditubuhkan pada macam aku kecewa tengok video-video yang macam boring lah. Macam like, ya tahu kau ditubuhkan tu, tapi macam what's the underlying message yang kau nak sampaikan kepada klien kau? Sebenarnya you are going to talk about your company punya credibility, which kau dah kata company kau dah lama ada dalam market. So itu yang kau nak cakap. Orang tak tahu pun tahun company kau ditubuhkan sebenarnya. So that's where aku nampak loophole ataupun gap yang macam, kenapa korang buat video macam ni? Siapa yang jauh? Tak, macam tu lah. Macam siapa yang bagi idea korang buat macam ni? So that's where I come from lah. And kebanyakan company ataupun corporate clients yang kita orang pergi, I always bring that idea yang mana kau kena tengok what is the underlying message yang kau nak sampaikan. So bila kau tahu apa yang kau nak sampaikan, sebenarnya dia membantu untuk kau sampaikan dengan cara apa. So that's why kita very focus at Trendlight Media ni. Kita bercakap soal itu. Kita tak bercakap soal technical sebab memang kami pada ketika itu agak kurang lah dari segi technical shooting apa semua. Tapi we managed to solve our clients' problem. Why? Because kita understand the root cause of the problem. Apa masalah dia? Yeah. So kalau kat Visio pula, what is the difference yang korang buat? Macam, what makes you different daripada your competitor? Well, kita pun competitor jugalah sebenarnya dulu kan. Tu lah. Visio awalnya kita orang macam aku cakap tadi, kita start main langgar je. So kita orang di-expose untuk register as a Petronas vendor. At the same time,
ataupun secara kebetulan lah, one of our client during wedding tu is one of the Petronas staff. He is very very supportive lah, supportive person lah. Bila dia tengok the young people macam team kita orang masa tu very passion in what we are doing, so dia suka dengan semua kita orang punya artworks. Dari situ dia macam timbul satu trust untuk invite kita orang pergi pitch kat dia orang, pitch in term of what are our capabilities lah. So during that time, this is part ataupun one of the first project yang kita orang kick off for masuk dalam corporate sector lain lah. So dari situ kita orang dapat few project yang ada project progress video. There's one of the oil and gas punya sector yang mana kita orang kena shoot load up process. Load up process ni adalah nak bawa keluar topside yang dah siap fabricate dekat yard tu sail away. Masa tu aku tak dapat idea apa-apa, macam pergi beli drone semua kan. Then that is, I think I've doing ada drone tu pun dalam masa sebulan untuk practice, dan terus pergi buat job macam tu. Tapi I think Visual Asia boleh kata one of the big players lah dalam video production dalam oil and gas lah. Kalau kita dengar nama-nama, kalau kita pergi jumpa oil and gas client, oh Visual Asia saya kenal. Macam mana kenal lu apa, aku pun mesti kan. Tapi kenal. So Visual Asia ni nama dia meniti di PB client oil and gas kan. Tapi macam kau memang nak masuk di situ ke? Macam aku cakap, dia lebih kepada macam dia memang nak masuk situ sebab macam aku looking forward to go big ataupun growth. So aku tahu jalan tu macam daripada aku buang masa target klien-klien kecil lah, aku terus gerak yang besar. So kau tambah sebenarnya. Tak lama, tapi aku nak cepat. Sebab dia kalau kau dah terus target the biggest client, kau akan dapat gain trust from the others lah. Faham. Aku punya capability, boleh kata aku boleh macam baca the route. Macam tu lah lebih kurang. Macam kalau trend lab ni, kita orang nampak kita orang punya turning point lah. Dia kata macam the point yang mana kita akan menjadi sangat besar tu apabila kita berjaya untuk tembus tender-tender. Cuma along the line tu selepas lama, I think kita kalau kata trend lab, walaupun dia officially didaftarkan pada 2020, sebenarnya we start off think quite the same lah, 2017, 2018 lah. Aku merasakan after a while tu dia macam sampai satu tahap yang dia macam it's a lonely road lah. I think doing business is a lonely road for me. So apa kan, macam bila kau ada company, kau buat business lah technically. Yeah. Kalau business kau okay, kau nak cakap pun kau takut. Kalau business kau tak okay, kau nak bagi tahu orang pun kau takut. Sebab tadi takut macam tak okay lah, tak happy lah, takut kita tak ada masa depan lah apa semua kan. So it's a lonely road tau. Macam aku macam benda aku nak buat lah, tercari-cari yang nak buat kan. So then tiba dia bersimpangan, tiba-tiba kau datang. Kenapa kau datang? Aku ada banyak few partners before even during Visual Asia pun ada dua lah, tak ada banyak. First one, I think it's a good start, but then ada pertengahan tu ada isu sikit masa PKP lah. Dia ada something wrong. Dan masa PKP tu I invite a new partner lagi, then same thing happen. The reason why I'm looking forward for a partnership because is my trust in a phrase of if you want to go far, doing it together lebih kurang lah. If you want together if you want to go fast, do it alone. I'm not trust in fast track. I'm trust in
growth ataupun So you want go far to lah. be there. I want to go far lah. You want to be there long lah. Yeah, Well, you don't want to be there like fast, but then kau mati kiok. betul. I'm not looking at a Cepat short naik, term. cepat mati lah. Betul. I'm not looking for a short term punya business ataupun ni. Sebab apa yang aku imaginekan adalah satu Visio Asia ni ataupun sekarang VISIOLAB lah. It's a business can sustain for 100 years. Okay. Ada je lah. Ada lah. Alhamdulillah. Amin. So, meaning that it's a very sustainable business, a good business lah kan, aku cakap. So, looking forward to that, aku dengan partner aku, bukan partner ni, wife aku, berfikir, how we want to be there. Betul? Okay. So, kita macam mencari-cari lah siapa orang-orang yang sesuai kan. So, tanpa melihat secara orang yang jauh sangat, maksudnya orang di luar kawasan lingkungan aku, so aku looking for orang yang dekat dengan kita orang, which is korang lah dalam fikiran aku macam tu. Tapi ada lagi orang lain kan? Kenapa Ada tahu je. orang lain? So dia macam banyak lah benda yang kita orang ni, okay, credibility orang ni macam mana, dia punya banyak lah kan. Kita nak macam kau nak propose orang, nak kahwin, pasti kau tengok orang tu apa dia punya kriteria kan. So apa kriteria kita orang yang menarik tu? yang aku suka korang ni is korang punya apa, branding. I mean cara bawa outward branding client tu. How you deliver the output lah. You have that professionality. Faham? Dan anggaplah aku ni macam client, so aku macam berminat kat korang kan. Macam tu lah. That's the reason why aku come up dengan idea. Why not kita propose to Trendline Media masa tu untuk combine ataupun JV. Buat lah. Actually, kita orang daripada dulu we look up to you all. Tak tahu lah. Itulah, kita Trendline Media ni macam selalu tengok Azri. Dia dah buat oil and gas. Dia dah pergi sana sini, dah pergi overseas. Kita masih lagi kat sini kan. Aku rasa korang banyak tiru kita orang ni. Tak, kita evolve. So like macam kenapa dia nak join kita kan masa tu? Kenapa Visio Asia nak join dengan Trendline Media? Macam apa yang Trendline Media ni ada sebenarnya? So benda tu berlaku atas meja. Dia keluar lah, idea-idea tu keluar. Dia macam ke dia orang ni sebenarnya macam nak kepakaran kita je, tapi nanti Trendline ditinggalkan. So benda-benda tu ada keluar semua kan. Tapi one of the partners juga, Ahmad tu, kenapa kau suka tengok benda yang dia kata aku ni selalu sangat fikir yang semua benda ada dua makna. So macam like kau in a one way, dia kata aku berfikir ni bagus tau. So apa? Aku fikir baik dia, aku fikir buruk dia. Tapi because of aku terlalu fikir dua-dua arah, dia menjadikan macam dia kata macam like, apa kau fikir buruk? Fikirlah baik dia sekali kan? So macam why not kau tutup yang buruk tu dan fikir yang baik je. So from that angle kita macam terbuka minda macam betul ke apa yang dia cakap ni? Maksudnya mungkin dia tak ada niat apa-apa pun. It's just that dia memang niat nak bergabung kan? So now ada rasa lagi? Tak ada. So that's the best part lah. So macam mula-mula tu ada rasa begitu, but after all dia macam tak adalah, hilang lah. And tu sedikit lah kot cerita di belakang public of VISIOLAB, Visio Asia dan Trendline Media. Tapi actually what is VISIOLAB sebenarnya? Okay, aku nak cerita ni. So banyak cerita. Masalah dengan orang kreatif ni, semua orang nak be part of the discussion in terms of nama. Nama ni ambil masa 1.5 bulan. Aku rasa kan, like gila-gila macam-macam lah nama yang keluar, tapi penghujung dia guna nama antara dah ada dah ni je. Aku rasa geram betul. Macam like come on, macam we should have a name. And I think that's why maybe Azri boleh elaborate je lagi Visio tu kenapa. Tapi actually Trendline Media ni, because kita nak cerita pasal VISIOLAB kan, Trendline Media ni dia datang sebenarnya daripada perkataan tutur lensa. Asalnya tutur lensa ni datang dari mana? Zaman kita orang start business dulu ni, dulu ada banyak brand yang guna shutter.
shutter lens lah, shutter speed lah, shutter bros lah dan sebagainya kan. So that's where lepas tu partner kita seorang tu jauh ke. So dia kata, bosan lah pakai shutter, kita guna nama Melayu, tutur. Lepas tu macam, lensa kita guna nama kan. So instead of shutter, kita guna lensa. Dan kita kata, lensa apa? Kan macam ada banyak juga nama-nama company lain, like Lensa Maya, lensa apa semua lah kan. So kita, dan datang idea daripada aku sebab aku suka bercakap kan. So datang tutur tu. So tutur lensa yang berkata-kata lah. Tapi turns out to be, bila orang pergi tempat lain kan, macam bila kita jumpa klien, nama you apa So orang selalu salah anggap nama kita ni tutor dengan satu lagi turtle, kura-kura. So macam masa tu last kali apa yang kita buat adalah kita guna nama you apa? TL je. TL lah. So this stands for tutor lensa. So sebenarnya bila kita selalu guna TL tu, bila kita nak buat new company, kita nak namakan company baru kita tu, so that's why kita cari daripada traits T dengan L tu lah. Sebab we always believe in this lah. Macam ni juga antara benda yang lecturer kita cakap masa kita belajar tu. Ilham yang pertama tu biasanya datang daripada Allah. Give sikit lah. You are here. You are here. Yang kedua tu biasanya dah dicemari oleh syaitan. Dia kata situ. Dia pun macam ekstrim jugalah aku rasa. Macam dia. Tapi maksudnya apa? Idea yang pertama tu is something that you should hold on. Dan dalam masa yang sama maybe you can elaborate the idea lah. Macam tu lah. So that's why kita maintain huruf T dengan L tu. So kita fikir-fikir. Antara benda kita juga masa tu tengah solve adalah the trend issues lah. Kita kata in doing video production, right? You are talking about being in trend. Because why? You need to make sure your video ni is impactful. Your messaging is impactful. So if you want your messaging to be impactful, then you have to follow the trend lah. That's why datang trend tu. Lepas tu lab tu adalah yang mana kita kata, instead of kita follow trend, kita adalah the trend setter. So macam mana kita buat trend setter? So kita datang dengan idea lab lah. Macam satu makmal yang kaji trend orang dan kita buat trend sendiri. Walaupun benda tu tak pernah materialize pun lah. Tapi itulah datangnya trend lab media lah. And media tu datang sebab aku kata kalau kau buat trend lab je orang tak tahu kau buat apa. So bila ada media tu macam lagi famous lah. So that's why bila kita buat VISIOLAB, kita carry the nama of lab tu ke dalam VISIOLAB lah. I think maybe Azri boleh sambung on Visio. Kenapa Visio? Why Visio dan Visio tu apa sebenarnya? Okay. Visio ni adalah asalnya singkatan daripada ayat atau perkataan Visual Studio. So aku cut lah part visual yang ujung tu dan ambil I.O. daripada studio tu. So sebab tu jadi Visio. Okay. And at the same time, dia ada macam feel macam kalau masa tu ada company name Moshow Fix Show. So that's macam best lah macam cool lah juga. So dari situ lah aku macam set up lah untuk buat Visio. Dan kenapa Asia? Masa tu nak pergi Asia lah. Masa tu nak pergi Asia. Pergi global lagi lah. Aku very direct je lah sebenarnya. So kalau kata masa tu kau nak pergi global, dia jadi Visio global lah. Visio lain lah, international lah. Betul lah. So bila kita create VISIOLAB kan, duk pusing dekat sebulan setengah cari nama tu, I think we start off with, kita dah ada VISIOLAB tu sebenarnya, tapi kita tak nak decide yang itu kan. I think kita ada nama lain juga masa tu kan. Ya, aku tak ingat. Banyak tapi kenapa kita pilih VISIOLAB tu, I think because kita percaya yang we start off with something and we should carry that point. And kita ni orang kata bila kita ni dah berjaya, always ingat kat mana langit yang kita bukan langit yang kita pijak. Kat mana bumi yang kita pijak kan. So I think bumi yang kita pijak tu is Visio and Trendnet Media lah. So that's why kita carry throughout sampai sekarang. So that's why VISIOLAB lah. Sebenarnya kalau untuk orang lain nak tahu, cerita dia mungkin panjang sikit, tapi itulah. Visio asal dulu dia start dengan video production kan. Okay. Macam mana korang start dengan like all the progress video capturing macam internal labs apa semua tu kan? Memang by chance ke, atau memang korang aku dah fikir aku nak buat benda ni tapi then korang buat? Ataupun dia sebenarnya klien yang minta so aku buat lah? At first these services
was introduced by our previous partner. So he is the ex staff from one of the oil and gas company lah. So this is the same guy yang aku introduce, right? yeah, actually there's the guy yang introduced by Khalis lah. So sebenarnya macam boleh caveat kat sini sebenarnya Kita aku sama yang tolong korang masuk. Tak. Lawan. Okay, dari situ lah kita orang dah buat start progress video semua. Macam he is actually the RC remote controller pilot yang guna kapal terbang besar. yang control tu kan. Dia bermula dengan tu. So he is a technical person yang boleh lah buat video semua. Tapi bila come out dengan shot tu, okay, nice. But then bila ada aku tu, dia lebih soften the visual lah. So come up dengan situ, klien suka start Ada cari semua lah. So bila kita buat progress video ni, kita perlukan a long term documentation of foto, video semua. So bila kita come up dengan quotation to client untuk shoot progress selama let's say 3 bulan ataupun 6 bulan, yang kita kena berada di site sepanjang 6 bulan tu, dia akan jadi mahal. So that's where kita orang dapat idea untuk envision eternal lapse, which is a long term time lapse system yang boleh dikontrol ataupun remotely check dekat office dia, walaupun that camera is at the office. So untuk viewer yang tak tahu eternal lapse tu apa, technically is a time lapse camera yang kita mount dekat site, kita install kat site, using solar generator power dan cloud based system yang mana dia ambil gambar and then dia simpan ke cloud, and then you guys dekat office dekat KL ni or dekat mana-mana boleh access that files lah. Betul. So during that time kita ada client from Abu Dhabi dan juga mana lagi? MMSC lah. Kat VISIOLAB kita masih meneruskan benda tu lagi, mana these services, video productions. Tapi kita ada benda-benda lain juga. Dan I think benda-benda ni lah yang datang daripada trend lab media jugalah. So I think VISIOLAB memang very focus on video productions. Betul. We are the I think the all-rounder part punya bahagian, yang mana we provide video production, graphics, website dengan apps. Tapi because of kita tak fokus kot, kita tak fokus tu yang kita orang tamak tu kan. Kita tak buat apa-apa. Tapi sebenarnya where we come from adalah sebenarnya dari pain daripada klien. Maksudnya klien selalu mencari satu vendor ataupun satu partner yang boleh memberikan dia servis yang end to end untuk semua benda, sebab dia orang penat untuk every time they engage another partner, they have to tell that okay, this is my corporate identity, this is my design style, apa semua. So bila klien kata, I like your video work, so can you do posters for me? Macam on our end, we have the capability untuk buat, so why not? So that's why we come out dengan these 3 benda ni lah, which is video product, 4 lah, video production, photo production, website dengan apps, development dan juga graphics lah, which is banyak. Tapi I think benda tu yang kita carry on sampai sekarang. That's the ideas lah where VISIOLAB ni come in. We are a creative agency that provide all-rounder creative needs for the clients. So I think kita nak masuk tang corner last sebelum kita outro untuk podcast kali ni sebab kita baru tengok Gran Turismo ni, so kita nak potong tang corner. So apa experience before and after VISIOLAB? Aku nak share dulu. Aku tadi lebih aku share apa benda dah. So macam like in my end, I would say this ada satu moment ni baru berlaku lah at our client punya tempat masa kita shoot hari tu. So we did this explainer video untuk our client, and it was a short period punya project, means a very tight deadlines lah. So kita pergi and then kita record client ni untuk deliver his key messaging based on input of apa yang dia nak ceritakan lah. And
that script was written by aku masa tu sebab kita tak cukup, our script writer masa tu tak cukup tangan. And our talent masa tu adalah one of the bosses dekat department bahagian tu lah. So dia macam like dia jerit tau. Dia jerit macam, siapa yang buat skrip ni? Macam aku dah cuak lah. Macam alamak, aku masalah kan, apa hal ni kan. So macam slowly aku cakap, saya lah yang buat kan. Macam, lepas tu dia cakap dengan kawan dia, kau tengok ni Noni, budak yang baru tengok seminggu 2 minggu boleh faham apa yang kita buat bertahun-tahun. Staff kita sendiri tak faham apa yang kita buat bertahun-tahun. So itu experience yang bagi aku is very valuable punya experience, yang mana macam like, kalau aku ada phone masa tu aku nak record dia cakap, boleh ulang. Kalau lepas ni memang kena pakai tu lah 360 tu. So sebab apa, we always strive in terms of to really understand our client punya pain points. And macam in this context, so dia buat inisiatif internal untuk tim dia yang dah bertahun-tahun dia orang buat, tapi even their staff tak faham apa yang dia buat. So I'm not sure, I think kita mungkin boleh cakap dengan dia like macam lepas ni kena hire kita lagi lah supaya staff dia lagi faham kan. So macam mungkin dia punya cara dia buat video, itulah how we elaborate the ideas ataupun message tu sampai ke dalam bentuk form lain supaya tahu dia orang ni faham. Yes, I think that's the beauty of our service. I mean, our organisation dekat VISIOLAB lah. So that is my recent wonderful experience lah. Because to me it is very simple. Bila kau nak sampaikan sesuatu, you have to really know what it is. Bila kau tahu benda tu apa, senang untuk kau sampaikan ke orang. Yeah. So that's my experience lah in VISIOLAB. Kau macam mana? VISIOLAB lah. VISIOLAB, VISIOCAD lah. Kita lah pengalaman kau. Ribat-ribat klien yang best-best. Aku tak ada yang different client. Tak ada. Banyak pas kat kau kan? I think another experience yang kita boleh cerita, but kalau tak remark on client, maybe kita boleh cerita pasal working together lah at VISIOLAB. Satu benda yang aku nampak bukanlah sinergi, tapi like macam yang berlaku at VISIOLAB ni adalah korang ni sangat dahagakan improvement. Kadang-kadang aku rasa macam penat. Macam hari ni ada je benda lain nak buat, esok ada je benda lain nak buat, ni ada je benda lain nak buat. Macam tak boleh ke enjoy that moment, like sebulan dia aku tak nak buat apa-apa. Sorry lah. Okay. Tapi this is a good experience lah. So that's why aku nampak macam okay, korang like you really like to do things, grow things dan sebagainya, yang mana it melibatkan consistency. Ya. Orang buat benda ni macam through the hard way lah kot. Sebab tu kita macam ni kot. Every second counts. So itu something experience yang best jugalah bila ada kat VISIOLAB. And I think the team is very great. Yeah, quite a young team, and they are the one who push the idea of we should do podcast. So I think we are quite at the end of it lah. So macam sebelum kita habis tu, kau ada what do you want to say in this first episode of VISIOLAB? Okay, I would say thank you to the producer who yang membuatkan this VISIOLAB happen lah. Kalau tak terbuat pun. Idea ada, tapi nak make it happen tu is not easy. Nak ada dua orang ni sit in the same table pun susah lah. So special time to them. And we are looking forward untuk share more. So Azri, I think that would be the end of our podcast untuk first episode of VISIOLAB. Kita on time lah. So macam I think for our viewers juga nanti, please stay tuned. Bagi kita orang like, comment dengan share juga untuk korang punya opinion later on. And we are also looking forward untuk senior otai dalam industri untuk
juga tunjuk ajar kepada kami yang Yeah. baru-baru nak melangkah ni. And we can be in the same podcast. Yes. We are looking forward. So shout out kepada rakan-rakan kita di industri. So your name will be up next, aku rasa. So kita akan ajak diorang ni masuk dalam kita punya podcast untuk lebih cerita to our audience in terms of apa kita buat. So yeah, thank you so much. Thank you. Jumpa lagi in the next episode. Bye. Bye.